잠깐만 네, 엠블 몇 달래? 잘라? 올라 마랑 리브 사투 시야 라이 뭐? 이거 나쁘 니 오송 아비 자 kita memang main jadi noob dah dah. Noob, let's go. Ni kamera ke? Ha? Tak lampu. Kamera. Ini lah game. Kamera bodoh. Pip pip pip. Dah lah, aku lampu tak ada ni. Gelap ni tu lah. Alah dah lah, dia hujan. Lighter pun tak boleh buka. Oh, baik lah, aku punya. Apa lag eh? Apa hal? Hmm, tu lah. Padahal aku punya FPS. Tuhan. Ha? Tuhan? Aku belum masuk. Pilih lah. Kalau buat dah nak. Aku tak nampak dia kat mana tu. Depan pintu kot. Dia dekat dengan aku. Aku stuck. Aku stuck. Aku stuck. Aku tak stuck. Buka. Aku stuck. Lama dia kan. Dia slow and steady. So hantu dia slow. Oh. Hantu dia slow. Ha, baik lah. Dia angkat depan-depan je. Kat depan. Kat belakang, daripada belakang. Generator ada ke kan? Cuma kita makan, makan tu. Boleh ada hasil. Ha, aku dah buka. Oh, dah han lah. Kau tak ada. Han eh? Tak ada hasil lah, dia han. Oh, tak ada dah. Pintu buka. Buka sehidan tu. Ni apa benda? So, dia bukan bling lama. Yang bling lama tu phantom kan? Bukan bling lama, nampak macam nampak jelas. Macam Oni. Nampak jelas. Nampak jelas ke? Kosong. Tu aku makan juga aku tengok. Naik sikit ke? Naik, hilang. Tak naik. Tak ada function ke? Macam tak ada function. Tak ada. Tak ada function lah. Minum tak ada function. Butuh minum tak ada function. Boleh tengok abang hantu tu kan? Boleh lah. Kenapa lampu tu kelip-kelip eh? Kau punya kelip? Ha? Tak. Lampu kat tengah tu. Dia kelip-kelip. Tak ada. Tak ada? Tak ada. Aku punya kelip-kelip eh. Nampak macam hunting. Seram. Tak ambil crucifix tu. Mati kan? Masuk-masuk. Mati aku hang. Tak nampak lah gelap ni. Gelap boy. Aduh. Oh tak. Dia bukan ni. Ya ni kan. Weh kan. Tak. Kau si Ben. Terkejut aku hang. Mana lampu. Gelap doh. Nampak gelap sial. Aku tak nampak apa. Tak kalau dia apa. Dia bukan hujan, aku boleh buka yang campfire. Teranglah sikit. Tak ada, ada. Aku dah buka kan. Eh, yang lampu tu. Lampu. Dia kat sini tu. Weh, Han eh? Dia Han. Dia Han. Dia last kat, dia ghost event dekat belah ni kan? Haa. Dia dari pintu ni mana ada jalan juga. Oh, dok, dok. Nampak dia jelas tak? Jelas tak? Kita tengok dia macam Oni. Dah habis eh? Belum. Dekat sini. So. Uish. Baling dia. Ambil gambar. Okay dah. Buka lampu eh. Belak. Buka dulu. Belak sangat eh. Halo. Hantu mana? Aku paling benci dot macam ni tu. Sambil lah. Dengar aku suka tu. Ui. Ni dot ni kena pegang. Ke kau letak kat atas. Apa benda. Boleh letak kat atas. Kau aim. Boleh aim. Ya, incense tu. Kita ni incense ada kan? Ada. Kita bakar incense. Tapi. Bagi dia. Kau nak pasang. Dupaya. Sebab kita pakai macis. Macam ni dekat hujan ni, payah sikit. Aku letak sini. Eh, berana sikit. Okay, aku bakar satu kursi. Bukan kursi. Ni apa ni. Benda batang kot.
mana CV aku? Tak belakang eh kau cakap. Kan daripada macam kat sini, sebab mulut aku sejuk kat sini. Sini pun sejuk. Mana kawasan tengah ni nak? Mana CV aku tak tahu. Tak lupa dah siap. CV aku hilang lah lagi satu. Mana aku letak? Ni ada evidence ke tak ni? Oh, tak. Satu. Usah ke lagi ni? Dah lah dia hujan. Masa Kalau tak minggu. hujan tak apa, ni hujan tu. Hujan lah. Aku nak buka campfire pun tak boleh. Ada ni lah, ambil freezing. Tengok freezing. Apa dah? Nak tengok freezing tu. Ada kat, kat tepi ni, aku boleh letak. Tengok berapa sejuk ke tak. Tak freezing pun dalam bawah 5. Bawah 5 eh. Push. Jahan. Eh, oh depan ya. Aku betul sial. Dia spawn kan yang kat depan generator. Depan muka aku betul kan. Ha. Dia spawn kat yang yang kau dengar di kat sana. Ui. Dapat. Dapat. So ni dah terang-terang bukan Revenant. Bukan bukan jin. Kalau Revenant dah lah juga. Tapi tak tahulah kalau dia nerf ke tak. Tak tahu. Tak. Kalau dia kan lagi lembab dah. Bukan tayar. Tayar laju. Push, meletup. Tu dia kat sini. Smash dulu. Okay. Ayo dok. Dekat sana. Mana lampu? Alah aku tak nampak. Gelap. Mana aku CV? Nah, ni. Alah kecil. Dia punya aku CV. Where are you? Are you here? Are you? Alamak. Tak nampak dah. Tak, ni Ghost Event ni. Ghost Kalau Event. Ghost Event dia akan biar. Mana bukan Grief? Bukan Grief eh. Bijak. Pusing dana ya. Push, apa jadi? Tutup lampu ni. Merah, buka balik. Dia last dia kat sini tadi kan. So watch out. Oh. Kadang-kadang dia lepas biasa lepas Ghost Event dia akan muncul kat situ. Hello, are you here? Are you good? Are you bad? Are you alive? Are you friendly? Hello. Alah dia kat sana ni. Hello. Are you friendly? Are you good? Are you bad? Where are you? Hello. Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? You ready? How old are you? Ya bodoh ya. Ada lampu. Ciro. Dahan. Dahan ke? Dahan kot. Mana ni? Oh, ada sana. Lebab lah mampus. Jalan pun cukup. Tarang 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 tarang. Memang slow and steady. Mesti lu tu. Tak tekan shift langsung. Tak tengok ada EMF ke tak? Aku ada letak kat sana tapi macam tak ada apa lah. Kau buka obakir. Learn back. Bawa balik kedai makan. Haa. Makan apa? Eh, tak ajak. Tak ajak siap. Meh, negeri 9. Datang kau apa? Tinggal kat mana? Kau main apa? Haa. Pasmo. Pasmo. Bukan Mimi. Eh, sikit so. Haa? Baru ha? Je.
Apa tu? Cakap apa tadi, meh? SP sekarang. Huh? Saya spin. Kejap. Bukan meme eh? Tak ada. Post on. Tak ada ghost home. Ni tak ada emitted ni. Ni kosong pergi 6. Nah, tapi tu dah tak function kan. Yang kosong pergi 5 tu. Benda tu dah tukar. Tak function dah. Let's go. Tangan banyak rumah pedadak. Babi update 300 GB. Kau berutus. Kau berutus. 300. Gila kan. Macam tak ada evidence. Ya tak. Tak ada evidence. Jantungku lepas tengok 300 GB. Melancar 300 GB update. Kau update apa sih? Itulah kau yang nak main. Nasib baik aku beli satu TV hanya untuk COD je. Satu TV. Ya kan ya? Tak ada. Saya lampu kelik-kelik je. Gila dia asyik kelik-kelik. Nak pilih apa ni? Payahnya. Dah lantunya tak apa. Kau bukan ray. Slow and steady ya, man. Slow. That's fast more. Fast more. Slow and steady. Slow and steady. Member butul. Slow and steady. Tadi ada footstep ke tak? Let's make a little bit of a time. We start at 0% sanity. We really not at 0% because there's anything we know. Right? So, because it's just slower than usual. Apa dia? Kau kata? Tak ada footstep kan? Ada? Ada, bukan mailing lah ni. The weather is always raining, heavy rain. Oh, there is no hiding spot in the map. There is no grace period in the setup beginning. If you start off, but continue on. There is no curse processor available for you to use. You have all tier 1 equipment with. Ah. Payah lah. Tapi the ghost must be correctly identified. You start with money the clue. What about clue evidence? Evidence ke tak? Tu yang nak tahu eh. Tu je. Yang lain tak kisah sangat. Aku nak clue. All I want is clue. And yeah, compared to some other challenge, your face like acrylic, draw a near or not evident. Slow and steady, much more than really long. Tak ada evident. Aduh, butuh. Itu kau macam mana nak tahu. Ini eh, kena ajak aku hantar dalam. Kat mana, ghost check lah. Ghost check lah. On Rio. Butuh. Payah eh. Macam mana? Rasa bukan hantu. Aku rasa macam Oni. Oni lah. Boleh lah. Sebab kita nampak dia dengan jelas. Pilih lah. Payah syak. Porte guys. Dah lah tadi video tak nak aku buat challenge butuh lah. Yang kita main yang custom tu, main dua evidence tu. Boleh lah layak. Tapi kalau main custom ni tempat yang map pun, babi pening kepala tu. Okay. Kan nampak yang apa, mission yang lain. Boleh lah. Yang dia nak apa, yang camp satu, point hope satu. Camp ada kan? Okay, Sunny Mad tau eh. Pun satu eh. I don't know, I cannot remember. Aku rasa you pun. Tiga, tiga. Mana lah, tak nampak pun. Gif. Apa? Oh, tu. Are you blind? Are you deaf? Ada. Are you horny? Yeah, horny. You horny, yeah, motherfucker. Ting, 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 ting.
Aku tengok minggu aku beli Fasmo kat PS5. PS5. Oh. PS5 Apa dia beli? dia ada. Tapi Boleh boleh main main PC. PS4 jalan. Mana boleh? Tak ada Boleh, cross cosplay. play. Ada. Boleh lah. Ya. Yeah. Ini ada. Yang game apa? Yang aku baca tu tak ada cross play, aku tak ingat lah. Mana ni? Oh, itu game Balu. Sini. Balu. Aku baru tahu Balu dah ada keluar dalam Xbox. Hilang lah. Woi. Kat mana? Hilang lah. Ha. Tu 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 tu. Oh. Apa ah? Yang dia masuk dalam tangga. Masuk tangga je handphone aku. Kat tangga ni. Betul-betul oh, kat sini tangga ni. Entah kat ada mana. Benda. Step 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 stair. Kat stair tu. Ada ni, EMF. Haah, EMF 3. Ni kalau kat EMF tu kat bawah ni. Ambil gambar tu. Deng dereng. Buka ni. Buka. Dah buka mereka? Belum. Oh, tak ada. Oh, tak ada. Oh, tak ada. Eh. Bawah oh, lah. Mana dia dekat mana? Kat sini, koridor ni betul-betul tengah-tengah alam ni. Oh, gue ingat kau cakap breaker tak ada kat bawah. Butuh. Tengah-tengah alam lah. Tengah-tengah alam lah. Bukan dapur so. Mana bon? Tak ada bon. Nah, dia kat sini. Tujuh. Kat sini. Ini biasa ke challenge? Lain. Betul apa? Ini biasa challenge. Lah. Challenge biasa. Tadi payah. Apa jadi dekat, dekat koridor ni, dekat sini. Living room. Challenge kita orang kena cari lubang jubur kat mana. Aku mana hey. Tahu lubang jubur kat mana. Lubang jubur aku pun aku tak nampak. Macam mana aku nak nampak buntut orang. Sebab tu tonggeng apa lagi? Siapa nak tonggeng gila? Kau suruh ada tu tonggeng mare ke? Yokai ya. Terkejut kau nanti. Kalau cun lain belakang cerita. Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Are you friendly? Give me the sign. Can you give me the sign? Ini macam can lain stop? Macam ni ni ya. Hidup. Ada dia udah sombong sial. Belagak ada ni. Sharpness full skylight low. Dah letak low dah. Oh, semua low. Macam sekat-sekat sikit. Ada sekat kan? Eh? Tadi mula-mula belum masuk bilik tadi je. Dia start. Macam takut lepas update ni lepas macam ada bodoh dah. Update drive. Sebab event pun dah. Event pun nak habis dah ni. Sebab orang tengah kerja event sekarang ni. Kenapa screen aku rasa okey? Ke macam ada sekat-sekat. Tak ada sekat. Jalan-jalan macam sekat-sekat. Dia macam slightly lah sekat. Bukanlah sekat sangat. Padahal 100 happy lah kot. Tapi rasa give me macam bukan. Rasa dia sekat-sekat. Pun dah dapat. Kos item dah dapat. So cari ni je lah. Belum bawa ni. Apa? Apa panggil? Oh, dia ada pegang pintu mana tu? Entah. Tengok lah. Living room ada tu. Ada fingerprint lah? Ada. Ni dua evidence lah ni. Oh, dua eh. Tak ada kosong eh? Kan ada? Tak ada, nampak. Tak ada, ni tak ada. Ni pun tak ada. Eh, tapi dua evidence. So, mimik je lah. Kita ada. Mimik je lah yang tak ada. Tu sudah. Lagi lah. Ni ambil. Ambil. Teng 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 teng. Let's go. Dia bawa tanda eh. Ni letak satu. Ni pun letak satu. Papa suhu 2.0. Saya juga. Jalan-jalan jap. 1.3. Dah rendah. Dia sebab kita insanity tinggi lagi ni. Tutup lampu je. Hello. Wait, are you? Are you here? Are you friendly? Test, test. Not friendly. Are you good? Are you bad? 1.4. Mana ni? 1.2. Ya, aku buat yang lain tu. Aku motion sensor dengan. Apa? Yang ni.
Motion Bukan motion sensor dengan sensor. repel. Repel pakai insin. Kena pakai insin. Ting ting 1.4. 8. 9. 2.2. Motion sensor. Cana sejuk, tak nak sejuk. 1.1. Hampir lah ni. Hello, are you here? Tiba-tiba kira pula. Siap. Siap. Masuk sensor. Ni atau apa ni? Gori ada ya? Tak ada. Gori ada. Tu kena tengok dot pula. Bukan di mana ni? Tengok. Wait. Bukan T. Kalau T dia akan buku dia awal. Buku dia buang. Buku boleh buang. Tiga. Yang tiga. Ush, bakar. Yang mana tiga? Kalau satu tu bakar kan? Baru satu tu bakar. Jadi so, tengok dot. Bukan mimik tu. Bukan mimik. Warrior tak pasti. Tengok kena tengok dot. Warrior kena tengok. Aku kau tengok masuk dalam itu. Aku tengok tengok. Sanity tak nampak. Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Can you give me the sign? Can you give me the sign? Do you love me? Makan lu eh. Me? Sanity. I hate you. You love me. Which one? I'm gay. I love dick. We love dick. I love dick too. Which one? Talk, you motherfucker. Nah, kena And... makan ni kata sanity lu. Kenapa? Low sangat aku punya. Tak tahulah. Tapi rasa low lah ni. Dah lah. Screen koyak mana kau nak nampak. aku boleh pasang screen ni tapi tak bukan 5 tak. Dah. Biar. Screen ni aku buat 5 reward dia. Boleh. Dot. Macam tak ada ya. Kosok. Kosok pun tak nampak. Freezing almost juga ni. Semua dah kat 1.0 lah. Patut 0.8. Dah dah hampir nak freezing dah tadi. Tapi tak nak. Tak nak bagi. Kalau freezing ni confirm hantu ni. Oi. Tu apa tu? Dia dah cium aku. Mana yang sini nanti aku dah drop 20%. Baru makan tadi. Tambah 25. So aku untung 5. Fuck you lah. Fuck you lah. Why you kiss me, motherfucker? If you want to kiss, kiss my dick lah, motherfucker. Macam tak ada dot? Serius lah? Tak ada. Dah lama aku tengah pandang. Tak kaki. Tak apa kaki pula. Ganah tu kaki kat cermin kan? Kaki kat cermin. Lain macam lenggau ni. Itu tendang. Pong. Pecah terus. FBI open up. Sini tak? Tak ada benda. Tuan tu apa? Dah dua evidence ni. Kalau satu pun kita boleh dapat satu. Ha yalah tu. Pire bot tak ada. Ghost op pun tak ada. Where are you? EMF pun tak dapat. Where are you? Are you here? Are you friendly? Can you give me the sign? Can you give me love? You love me? Do you love me? Kena ada tupai. Tupai boleh nyanyi. Aku tak pandai nyanyi. Petuk. Aku lupa. Aku tak ingat rentak dia. Petuk. Ni nak trigger nyanyi lagu gila. Lagu apa? From the screen to the ring. Putus je lah. Wait, dia balik buku dah. Tengok, dia balik buku dah. Benda ngamuk lah. Tak nak ngamuk. Nak aku lagi. Dia balik buku dah. Waduh lah siapa ni. Lagi satu.
Baby, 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 oi. Aku kata kau kena main sekali dengan aku, Pai. Aku tak tahu nyanyi ni. Baby, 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 oi. Kan aku tak, dia Baby, punya tak boleh lompat ah. ke? Babi pun lah. Baby, Dia come pun tak ada baby, lompat. ah. Tak ada lompat lah. Game ni bila ada lompat? Gila. Kau sebut Gila. baby, oi. Buka tu rata doh. PDD datang nanti dengan Drake. Wait. Ui, baling jauh tu. Tengok, dia Bukan baling itu. jauh tu. Ini itu bukan. Tapi Oh, tak ada rating. protagon. Dia baling buku. Dua Baling kali itu buku bakal ni. bukan. Aduh, payahnya. Dia tak nak bagi aku pegang dia tadi freezing ni. Ke reset je lah bila-bila mana tu. Macam bodoh. Tak, kau tak nampak ni. Punya. Apa? Dot. Tak ada. Tengok lah. Tak ada. So, Tengok lah. bukan Korea lah. Tak ada. Tak ada. Aduh, terang ni. Dah bakar lah dia. Okay, tak. Nyawa tu. Nak dengar bunyi tak kaki ni. Gelap-gelap, gelap sangat. Terang-terang sangat. Hei, mana lah ni? Payah lah betul. Kalau tak jumpa, reset hantu je lah. Hantu. Apa lagi lah. Hai. Dah. Sudah. Tunggu dia hang je lah. Tunggu dia dapur. Malah kena pening kepala. Pergi main kad. Mati-mati ya. Ada kad kan depan pintu. Ada kad eh. If I die, die. There's nothing wrong. Dengan nak kad. Ni ada kad. Ni ada kad. Wah, dia lagi sekejap lagi dia hang aku. Takut aku pergi ambil kad aku yang Eh. Okay, dia. Oh. Medium speed. Pergi tengok. Tengok wayang kan. Mana? Tak nampak pun. Dia tak tukar wajah. Enggak kat kitchen ni. Dengan dia. Tak tukar Ya. Yeah. wajah. Bukan tu. Buka obat ke. Tak. Tapi normal speed yang kau cakap. Normal speed. Bukan tu. Bukan tu lah. Tapi dia makin lama makin laju bila nampak aku. Makin lama makin laju. Makin lama. Tapi dia tak Bukan blink. phantom. Bukan phantom. Bukan Antara Banshee mental. Jin Goryeo. Goryeo aku tak nampak. Kau kata kau tak nampak dot aku tak pasti lah. Sama lah. Oi, Takut ada mimik lah. Ya. Ini ada, dah, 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 Baru, dah, dah, baru dah. ada. Kalau dia mimik lah. Sebab dia makin laju. Ayah Lantak. Goryeo lah, Goryeo. Baru ada ya dot. Ada dot. Ah, baru ada. Kau Oh, keluar dia. rumah dia baru keluar. Sampai pun nampak. Baru kau keluar tu dia keluar. Awek kan? Ah, buat. Ah. Ah, Hantu balik lah. awek. Goryeo lah. Betul Ah. lah dia dia dan tu. No. Goryeo kalau kau nak tengok dia punya tu kau kena keluar rumah baru boleh. Gitu Aduh. macam mana kita nak tahu kalau kan? Hush. Sebab kan oh dia 3,000 banyak ah. Susah lah tu. Dia kena make feel dia kan tempat moon nak malas tu. Moon moon buat challenge tu kan. Tak yang challenge lain lah. Tak payah yang Blood Moon. Nak nak lighthouse keeper ke ataupun lighthouse keeper moon tengah moon lagi kan. Tengah moon kalau lagi. gitu ranger challenge lah. Kerja jalan pun boleh. Ini Ini Sunny camp. Meadow. Sunny Meadow besar sial aku tak nak. Sunny Meadow yang kecil pun kira juga kan? Kau tak? Kau tahu? Location Oh, Sunny dia Meadow tak. mental decision. Kan nak cuba sekali yang dia half punya. Besar tu. Aku pening tu. Kalau ada one boleh. One akan buka chip. Betul dia terbang member.
Kecuali lagi tu main ranger. Ranger ni boleh main kat Camp Woodwind ataupun Maple Lodge. Boleh lah yang kecil eh. Camp Woodwind. Eh, Nak bye. 2 bidan ke 3 bidan? Bye Pai boleh nak ya, kau buka ambil ni. Kat ni dah nak habis lah. Sampai. Jom apa? On. Alah-alah buka remote sekali. Esok boleh lah. Esok habis lah. Yang ni kena claim ni. Tak dapat lah. Dah ambil umum lagi. Aku kan satu SSD rosak boleh agak. Ha? Oh, game kan tadi? Tak ada. Kat SSD rosak. Alamak. SSD apa? Tak lupa banyak sangat. Koyak teruk eh. Damn. SSD rosak. Kan SSD apa? Yang external ya? Yang apa? Yang SSD biasa. Oh. Yang kat dalam? Tak. SSD biasa pakai casing enclosure. Oh. Tu pun rosak? SSD tu. Aku ambil brand Patriot. Brand dia. Beli. Yang mana? Yang cocok? Tak, SSD biasa. SSD SATA biasa. SATA lah, bukan. SATA lah, bukan NVMe. Tapi yang pakai enclosure. Aku lupa dah. Orang panggil SATA. Lagi satu apa? Lagi satu? NVMe kan? 2.5. Bukan. Dia ada dua orang panggil. Kalau bila dalam motherboard tu, orang panggil lain. Kalau SATA tu normal. SATA. Aku lupa nama dia untuk kerja technician dulu. Lama saya tak boleh. Kita buka kan? Belum. Kata buka. Ini satu kalau tanam tu memang SATA SSD tu. Tapi orang panggil SSD apa nama dia? Ada panggilan dia. Tapi ingat lah. Panggilan. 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 Ni kalau kat Wui ni favorite, aku tahu favorite siapa ni. Favorite katak ni. Lepas tu duduk menyuruh. Dia main ke item dia tu. Lepas tu bunuh kita semua. Ha, macam hari tu lah. Kan? Dia tergelak seorang. Dia tu kalau janji dia tu. Budak boleh pabrik. Masa tu. Mana ni? Tak ada email langsung. Baik. Wow. Tadi ada. Kejap lah. Pip. Dah hilang lah. Sini je. Entah. Friday ke apa? Tak tahu. 9. Kat sini 9 je aku gitu boleh jap. Dia EMF ketiak eh. Satu saat je. Flip dah hilang ah. 9. Dia dekat sini. Oh sini ni ni ni. Kat toilet, kat toilet. Saya ni. Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Ya, 3. Hello, hello. Apa ni? Dua. Yeah, me too. Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Can you hear me? Where are you? Are you old? Are you young? Are you dumb and young? Or yang dumb as dumb and yeah. Bro. Asal hujan lah? Manalah tahu. Kau sui sangat selalu hujan. Hehehe. Tak sui sempat. 1.4 paling rendah. Sejuk juga. 1.2. Sejuk juga. Sekali ya itu aku jumpa yang. Dua kali aku jumpa Slenderman. Oh tu ada Slenderman. Dia selalu memang ada. Kan hujan dia ada. Tak adalah dia memang selalu ada. Cuma kau nampak ke tak ni. Do you see it or do you not? That's the problem. Slenderman. I see you. Slenderman. Kalau tangkap gambar tu dapat apa? Tak ada apa. Kosong. Cepat. Habis lah. Tak ada letakkan dalam? Oh, dah satu. Oh, CV satu kan dalam. Letakkan luar lah. Cover sini sikit. Buku pun sini sikit. Ya, aku kalau kalau tak dapat apa-apa, kita delete lah. Aku tahu memang tak akan dapat apa-apa ni ke. Tapi kalau dapat achievement tu yang dapat. Yelah ada achievement. Tak ada. Achievement aku dah full dah.
Oh. Eh, Boleh zoom apa? lah. Eh, yap. Mana? Wish. Apa tu? Oh, UV, UV. UV. Ni, ni, ni. Angkat gambar. Pintu. Habis lah. Buang satu gambar. Apa yang ambil? Tu. Apa hitam? Hai. Alah, tekan salah. Buang lah. Apa ni? Banyak. Dia ada oh, tulis. Dia tulis. Dua yang benda ni. Push. Pijak. Ui, bakar. Laju semua. Oh, oh, oh. Si bota eh. Ini apa ni? MF4. Gila ya. Tak gambar. Banyak eh. Alah, kecil ghost photo tu macam mana? Tak yalah. Oh, patut masa tu lah capture kan. Fuck. Yelah lah kau lari. Aku dah... Kau pergi lari lah. Tak, aku, sebab aku campak. Kan aku punya tu. Aku tengah tengok buku dia keluar. Tengok buku dekat dia keluar. Dah. Oh, dekat eh. Ambil gambar lah. Tu ada dua evident. Oh, tu ke dimmer. Bukan dimmer dah ni. Motion sensor. Motion sensor. Ini satu tak ada kosong eh. Eh tak apa, tapi memang dua kan. Tak apalah, biarlah. Tapi memang tak ada kosong. Tak ada dot, so ini tiga. Kalau demon dah lama kan. Bukan demon. Bukan fizzing. So, main banding ke mailing? Mailing ke kot. Mungkin ni ke? Kita try kita kutik-kutik barang. Kutik campak itu. Yap. Makan ni lu. Aku dah makan satu. Okay. Lagi nak aku rasa aku dah makan satu, aku tengok. Kan? Ada dah. Satu kurang kan? Dah, dah, dah. Ambil kamera satu lah ni. Kuih. Tomah. Nampak banyak bakal. Pusifik. Power of hijau. Sampai keluar ke atas. Ada lagi satu punya ni. Okay. Pusifik ada lagi kan? Entahlah. Baik duduk kat luar lah tu je. Satu. Itu dah terbakar. Ambil dulu. Buka lampu dulu. Teng teng dah lah hujan nak buka campfire pun tak boleh jadi tak flashlight lah suluh suluh jalan ni ni baru best baru nampak suluh jalan nak aku buat kena nyuruh aku nak suluh jalan ni. Now I can see the light. Shine bright like a diamond. Boy. Yeah. Baka. Okay, biar kau kau ni buah. Aku nak tahu mailing ni aku nak dengar. Lu dalam tu. Kan. Mana tu? Ada. Kira. Ting tereng. Lagi satu nak buat apa dah? Oh, ambil gambar ni. Motion sensor. Alamak. Motion sensor. Dah lah. Baru aku nak masuk. Dah letak ni. Memang tak dengar bunyi tapak kaki. Mailing lah. Maybe jauh daripada aku. Hello. Dia tak nak toilet. Test test 1, 2, 3. 1, 2, 3. Come here. Come here. Dia tak keluar.
Dalam Ya. toilet je. Dah habis betul. Dah. Dah habis. Aduh, mana kalau depan? Dah dalam toilet je. Tak ada keluar ya. Kat sini boleh nyuruh ke saya? Letak Nyuruh ke sini. sini. Baru cun sikit. Iya. Teng tereng teng. Apa kata? Motion sensor. Ah, dah siap. Nice, sir. Foto. Foto, foto. Foto dah penuh. Tak boleh dah. Boleh lah kot. Tak dengar ada bunyi hujan berapa kuat ni. Boleh tengah kan? Tak dah. Buka lagi. Buka lagi. Arah. Kuat apa kaki dia? Kuat eh? Hmm. Kalau kuat tu pertikai. Pertikai. Ada aku nyuruh ke sini kat meja ni. Iyalah. Oh, dah pergi kau dah. Oh, depan muka kau dah, depan lari lu. Hidup dah kau. Bodoh. Macam betul ke? Tak akan dengar dari jauh tak pakai kaki. Tak tahu tak. Mailing tu senyap kan? Mailing tu senyap. Okay lah. Bila dah dekat baru dengar tak pakai kaki. Dari jauh kan dengar. Gerak yo. Sebab dia tak boleh nak fokus sangat sebab kan audio hujan kuat sangat. Yalah. Audio hujan gudu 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 kepala bapak. Aduh. Aku dah agak dah mailing. So aku audio hujan tu kuat. Memang kuat tadi. Tak dengar. Salah pula. Ya, macam mana? Nak main 3 evident ke 2? Suka hati lah. Kena-kena. Nak ngomong 3 evident. Ni kena berapa ni? 50 kali. Mesti tu main 10 dah ini untuk ini. Ha. Ya, sebab kau tengah stream kan. Boleh lah. Lama sikit. Kejap lah. Jadah. So nak apa? 3 evident biar betul ke? Nak apa? Kita main 5 main 2 evident tu. Main 2 evident ni 3 kali betul. Alright. Lagi 8 lagi 7 tu kita itulah. Kalau dapat speedrun, speedrun tu. Speedrun 10, pupu. Kejap semua siap. Jadi kalau kau nak long, kalau untuk dapat lama stream, baik speedrun. Kita betul pun tak ada. Tadi hujan memang audio macam fakta gila bunyi. Ambil ni lu. Bunyi kat sini kan? Dia ada beli barang. Apa? Kau tak pegang email kan? Oh, email file ya. Email file. Sini ya. Email file. Dah aku buka mereka ya. Aku buka tu, aku buka ni. Oh, baru terang. Ni hujan tak boleh buka. Macam bodoh. Ke site mana ni? Tak tahu. Cari lah. Sini 10. Pandai ya, dengan ke site tu. Ini yang file video. Ni, yang kamera letak sini lah. Ini. Ini payah sikit untuk check ke site tu. Apa dia bukan ke site tu. Fingerprint dia. Better dah kemah. Tajeng apa? Biar lu ni. Pemberang berararararang. Ambil ni. Letak ke depan pintu. Biar nampak sini. Cerah sikit. Cerahkan hidupmu.
Sikit. Si fix. Mana gua swimming kau? Oh, ini. So, aku letak sini Dia sikit. pijak. Tengok ada ping apa ke? Tak. Tak ada. Tak ada. Tak ada UV. Ijan. Tak ada UV. Boleh lah tu. Wajar. Eh, dia sentuh apa? Kain sel kain ke apa? Hah? Kain. Ini macam dia sel kain. Kain? Tak ada. Kosong ya. Itu tu. Hello, are you here? Are you good? Are you friendly? Hello? Ada orang kah? Jawab lah. Hello? Are you good? Are you friendly? How old are you? Itu boleh EMF kan? EMF eh? Are you good? Are you friendly? Say something? Anything? Nothing. Aya. Fishing eh? Tak. Tak. Mana yang fishing? Oh, dia buka kuih api. Sini 7. Sini 20. Sini 14. Okay. Letak tak, sini. Kan. Dia kat sini lagi. Alright. Tak sini lah angle dia tu sikit. 20. Memang kat dalam je. Tepi ni tak ada juga. Memang kat dalam. Shit. Rasa paling selamat sini kot. Kaku ni. Aku tak boleh nahan. Eh, tak boleh nak. Dia kena zigzag zigzag. Sap, so, sap. Ya tu, kalau ikut sini, tak boleh. Kalau hantu dia boleh jadi, tak lepas. Takkanlah ni lagi. Tapi dia pijak kan. So, bukan riff kan. I'll try. If I die, I die. There's nothing I can do. Kan ni goryu. Tengok ya, Dot. Dok yang bodoh selalu. Resaito pun dia? Tak tahu. Tak jadi lah. Itu enggak pandai kat sini. Kena pergi ambil gambar ke Saito. Itu. Oh, ke Saito. Pen. Ha? Bukan luka tangan, bukan apa ni? Tunggu dia mailing baju pakai banyak lagi. Cermin. Cermin. Atau apa yang tak suka keluar? Korea kan? Yep. Okay, aku keluar ya. Aku keluar daripada ni. Kelan. Ada nampak tak? Tunggu ya. Selalu keluar tuan. Buka rif. Buka rif. Dia bagi banyak. Gerak-gerak kan. Bukan shit. Banyak touching. Tak lampu. Tak lampu. Hei, dia buka lampu eh? Aku buka. Takkanlah dia buka.
Boleh je, dia buka. Dia buka mereka. Macam pula dia nak pergi satu key breaker. Tak nampak lah tu. Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Are you friendly? Takkan buka Are you lampu, friendly? mana mana boleh Nampak juga kan, telefon. kena nak tutup. Where are you? Can you give me the sign? Can you give me the sign? Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? How old are you? Give me some clue. Where are you? Are you friendly? Give me the sign. Ya, ke aku punya ni setting lagi. Microphone, stream, streaming. Patutlah lari, sial. Microphone, steam, streaming. Apa benda? Okay, ya, sekarang dah ada. Lari lah tu, memanglah. Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Can you smile? Smile? Lain macam Where ni. Where are you? In your ass. Are you friendly? Are you friendly? Can you give me the sign? Can you give me the sign? Spirit. How old are you? Can you talk? Can you speak? Can you give me the sign? Oh, kau balik barang banyak sangat dah. Cibai. Dengar dengar suara aku dalam game. Tadi tak ada kan? Sekarang baru ada kan? Nah, aku mute lah. Mana tahu. Buka. Ada tak? Apa cakap? Oh, ya. Hello, test test 1, 2, 3. Ada. Adalah. Kau tengok dot, tak ada dot? Tak ada. Kena kau tengok. Aku tengah jumpa kat tempat ni. Kau boleh datang tak kat aku? Tahu, kat aku bakar nampak. Dah bakar kan? Oh, ni. Ada, ada. Ada bakar yang... Can you give me the sign? Ada yang guess eh? Do you love me? Do you hate me? Which one? Can you give me the sign? Can you give me the sign? You don't love me anymore. You don't love me anymore. I know you love me, but you hate me at the same time. 0.2. Ni ada yang boleh? Tak ada. Tak ada. Tak ada yang boleh. Ya, aku pergi tengok grup aku, Discord aku ada orang masuk aku rasa. Baru nak layan member kau. Hehehe. Kau rasa? Sedih member dia. Dia. Ha? Pergi layan member dia kat sana. Dizzy. Dizzy, Dizzy. Kalau tak, tak layan lah member dia. Tak kenal lah kan. Sedih pula member dia tu. Apa benda lah tu ni? Oh tu airball. Macam airball untuk Oni lah. Bukan yang Oni lah. Bukan Twin. Mana orang pergi? Apa yang lagi tu ni? Wait. Apa jadi? Aduh. Boleh tembus lah. Boleh tembus. Aku kan dia kena zigzag-zigzag ke? Sekali dia straight line dia. Pula betul. Dah terfak habis. Bodoh sial. Zigzag-zigzag. Betul dah zigzag. Macam tu nak apa ni? Aku tak tahu nak kata hantu apa. Kau tak sama pergi pula tengok. Aku tengok jap ni ada dot ke tak. Langgar-langgar dah mati. Tengok ada dot ke tak. Bodoh lah sial. Aku ngan dia boleh zigzag. Tak ada yang cekik aku tu bah. Bukan rave, bukan shade, bukan only. So banyak lagi pilihan ni. Banyak lagi. Masuk cari buku macam dia banyak. Tengok buku dia ada tulis lah. Macam tak ada. Dia tak ada, freezing macam tak dapat. Bosok dengan dog je lah. Diri Halo. Anybody home?
Sambari. Dapat paling lower aku dapat 2 je. 1.3. Padahal aku agak mati je tadi. Lepas tu kalau kau insanity dah low, dapat ni je. 1.2 ya. Hai. Entahlah nak. Ni apa ni? Aku buka eh, aku punya mic tengok. Audio, audio, voice activation, betul lah. Tak ada door ke? Bodoh yang payah. Writing pun tak ada. Gosok pun macam tak nampak. Hei, mana ni? Pilih satu je lah. Jin kot. Pijal lah. Balik lah. Kau pilih apa? Lah. Pilih Goryeo je lah. Goryeo. Tak tahulah. Rasa macam Tam bukan. Tam je lah. Mak. Dulu Goryeo okey. Kau keluar dari room dia dah boleh dah. Sekarang kau kena keluar habis. Goryeo lah baru. Goryeo betul lah. Dia kena keluar habis dari tempat tu baru dia kira. Bodoh shit. Bodoh lah tu. Hei. Dua evident. Macam satu evident eh. Lain macam eh. Evident. Evident kata tua pun tak nak keluar. Pilih tak pernah dapat eh. Delitas 3-aropitin. Wish, sumpah eh. Kau pergi ya, mah. Kau buka kapung kau bukan buka mana? Buka dalam phone lah. Buka dalam PC tak boleh. Ya, yelah. 3 star ghost photo. Macam mana nak 15? Gila ya. Aduh eh. Boleh lah. Kita sekali pun belum siap eh. Oh ada. Oh sebab tadi aku betul kan. Eh? Yang Goryeo dan ni. Bodoh eh. Aku kosong Win. Dah 50 siap. Kalau gitu kita main 3 video lah. Cepat sikit lah. Haa tinggal lah. Ini tak kira siap. Yang restrict. Patut bagi restrict pun boleh. Payah rok. Aduh. Ready ya. You ready ya? Aku nak tekan ni. Let's go! Let's go! Jangan mati lagi. Kau jual. Aku tak ada letak barang kau. Tak barang sekali. Bagi banyak sikit. Ni kan. Kita dah kaya nak buat apa. Simpan duit siap. Sepal. Ya. Ini tak bersepal. Kita tak ada barang. Alah hujan. Pak. Benci lah hujan. Aku nak buka campfire. Oi, campfire dah. Mai. Ini campfire. Campfire lagi. Tadi bersama. Masuk-masuk campfire. Lepas tu, tak ada evidence dah. Ping. Okay dah on. On here first. Buka lu. Eh, put here. Eh, kena masuk DC apa? Okay. Aku kan ada yang tu. Alright. Boleh ya. Jadi. Entah. Alright. Apa ni? Tadi aku nak apa ya lah? Oh, ambil ni. Ambil. Kompon sini aku tak tahu tu. Ha? Kompon sini EMFI okey dah. Tapi okay kompon lah. Ini kawasan dia. Tak tahu. EMFI tadi kan. Biarlah. Tengok sejuk ke tak. 8.3, 6.1. Sejuk kan? Itu keluar.
Bukan luar pun saya juga. Semua pun sejuk. Mana ni? Berapa? Semua Ya, pun enggak. 8, 8 lebih. Kau aku bang. Eh. Sejuk eh semua. Oh, tapi ada ni asap. Kalau asap. Kalau asap. Ya. Itu udah tulis lah. Ini apa? 3 evident ni. 3 bidon. Tak boleh lah. Tutup lampu. Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Hello, hello, hello. Hello, hello. Anybody home? Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Can you give me the sign? Can you give me the sign? Where are you? Where are you? Do you love me? Suka sangat Where are you? Sampai mati. Can you give me the sign? Can you talk? Can you speak? How old are you? Semuanya ada pegang apa? Ada. Semua sejuk. Gerak dia pijak tu nampak lah tapak kaki macam dia tak nak bagi clue macam ah, shit dah lah. Pijak ada EMF. Hey, EMF pula kita tengok dia ada pijak tapak kaki tak ada. Ada kamera situ tak akan patus tengok jap dah becek tak ada. Tak ada UV buang ni shit dengan spirit ya. Okay, dengan spirit ni apa ni? Spirit box dengan freezing. Okay. Mana kamera? Dapat dengan box. Enam ya. So freezing ke ni ialah. Freezing or spirit box. Shit what? Tapi laju eh dia makin. Laju juga dia bagi evidence. Cuma last kali yang tak ada ni 1.4, 1.7, 0.7, 0.7. Apalah ni 0.7 man 0.9. Zero point nine lagi, 0.4. Dan nak freezing kan ni macam. Shit dengan spirit je lah kan. Haa. Macam nak sejuk shit, kan. Shit, aku sana ni. 0.9, 0.4, 0.2 ya pun. Macam nak sejuk ya. Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Kalau sejuk shit gila kot. Aku kena saya item lah. Tak parah pun parah tangan bukan cermin. Oh kan. Parabolik. Where are you? Say hello. Wherever you are. Kursi item benda? Kursi item? I don't know man. Tempat ni aku tak pandai dia punya kursi item.
Aku tangan kat sini. Monkey paw. Tempat ni aku Ada monkey. takut. Dia monkey paw apa lagi? Monkey paw. Tarokat. Tarokan. Apa lagi yang? Tarokan tak ada. Tak ada. Entahlah. Cermin tak ada. Cermin tak Ni ada. patung-patung apa ni? Ha. Patung doll lah. Ada sentuh pintu. Pintu. Ui. Boleh sentuh pintu tanda. Tandang, tarandang, dang. Tarokat. Lucky ball. Wah. Dalam tempat lukis ni bukan. Lagi. Ting tong, Cermin. ting tong. Anu. Tak apalah. Aku yang sini dia apa? Kau dah empat. Dua. Empat. Tiga. Satu. Empat. Dua. Tiga. Jahan. Kosong. Ha, kosong dah. Kosong ya. Saya juga. Aku mati ke? Aku dia merangkak. Aku tak nampak dia siap. Tengah hujan ni. Dah sebab hantu ni strong kan. Kan masa-masa event hantu semua strong. Kan? Entah. Apa je ni? Cik ni, ni shit. Betul lah. Ni ada Balik, 005 pak ni. Mampus dia, 35 ke bawah baru dia nak kan. Shit leh. Tak, tak tahu lah. Bodoh lah ni. Dang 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 dang. Ah, ambil. Kalau kita ramai, kita boleh main kat Maple tu. Maple. Aku lagi sikit siang nak naik. Sheesh. Pantat lah kalau kau tak mati tadi, aku dah tu. Kau dah cakap lah, boleh balik tadi. Lantai yang tadi. Kena jari tu. Apalah. Boleh pakai ni. Kat tu tengah. Dia punya tiga tak. Betul kat sini. Tengah-tengah api je. Hello, are you badly? Are you good? Are you bad? Good eh? Kau saya kena? Are you good? Are you bad? Are you friendly? Are you bundi? Kosong lagi. Kalau nak pasang ikan, kosong. Apa ni? Dua. Di tengah ni. Tengah alam. Sejuk ke? Nak demam rasa. Kalau sejuk pun. Sejuk. Ini benda sejuk. Demam ni. Ush. Pening kepala bangun pagi. Dengar. Yeah. Yo, nabok. Baca cuba. Kenapa lo?
Memang kau main apa? Palo. Mau pasang. Palo. Baalo. Vialo. Vialo. Halo, you friendly, are you good, are you bad, are you, hello? Anybody home? Dot, aku nampak dot belakang aku. Oh, dot eh. Dot lah. Kau soal ada? Pasti, soal. Ada kot. Tak pasti. Tak nampak kosong. No, kosong. Tak nampak kosong. Kosong macam dot tu di belakang aku kali. Ye. Kata kena cek mata dah kan. Pum. Anybody home? Hello. Tak lah aku nak pasang api. Mana tak boleh. Bodoh le. Anybody? Say hi. Are you home? Are you nice? Oh, dot. Kau itu buntut kau. Dua. Oi. Main gitar. Main gitar. Oi, bila kita ada apa ni? Kacakat. Aku rasa macam duk tadi. Yang lain macam tadi. Hai. Tak apa lah ni. Ini aku setting weather lah. Kat mana mega? Apa? Kau nampak tadi mega? Pasang buka. Merah? Uh-huh. Tak, aku tengah tengok buku ni. Ini apa ni bang? Balik buku eh? Tak ada. Ni balik benda ni nampak. Oh. Oh, dia main fire dah. Baru dah tu. Simak lu ya. Payah lah kau. Kasih lagi. Macam malu eh. Aku mati ke? Ha? Oh, dia hana? Tak ada lah. Buka. Kenapa bunyi dia macam tu? Aku spin lah. Cekik tak. Aku bang. Cekik. Member dah trauma nak kena cekik lah ni. Asyik aku yang mati. Cik kot. Letak cawar riset lah. Ni hujan ni bodoh siap. Malas. Oh, tu aku nampak dot. Tu tu dot. Dot. Oh, ada dot. Ada dot bukan bukan ni dah. Kau gorio. Bukan rib. Rif, ada pijak ke tak? Ya, ada pijak. Ada pijak kan? Bukan Rif lah. Eh? Oni Raju. Tapi Oni, banyak dia. Mipok-mipok. Tak ada UV eh. Tak ada UV bukan Golio dah. Tak ada gosok eh. Tak ada gosok Oni lah. Macam tu je lah. Oni lah. Eh? Oh ni je lah. Balik lah. Ni 3 video lah. Kan nak tunggu sampai 3 eh. Haa ngok. Weh babi aku ingat dia cekik aku lagi tu. Oh ni lah balik ni. Wuih ya. Mampu ingat. Bang naik level lu. Mampu ingat. Oni. Tempat tu tak selamat. Tempat tu jauh dulu. Jangan lebih-lebih. Mati. Aku set up ni customer pun lah. Mampu.
Beda tak nak random lah. Light rain. Light rain, snow. Kasih tak belum aku Windy ke. kecil. Kalau foggy okey. Ya. Ya. Okay, aku dah naik prestige ya. Bagi aku keluar je. Mama doh bay. Yodi. Yodi. Bukan kau prestige. Kau bukan bukan update 300. 30 GB ya Indian. Oh, 30 GB. Sebab aku tak download semua COD, dia automatic prepare balik. Dia download, dia update aku daripada COD zaman 2020. Gila. Tapi sampai hati kan, tak mengingat kita orang. Apa? Tak nak pun apa. Sedih. Ya, Wazun. Wazun, tapi... Kan kita kena main. Ya. Enggak, Royal tu tak best lah. Dah lah berat. Aku tinggal story aku tinggal 70 GB. Wazun saja 50 GB. Hai. Tinggal 20 GB nanti. Meletup sial ni. Kalau aku punya E aku, MBMB aku tu, C aku C. Kau tak tinggal berapa? Kau tinggal 100. Tinggal 16. Dia janji atas 10. Kalau bawah 10 nanti kau akan sleep. Kau akan rasa PC kau slow. Bukan dah merah eh? Belum merah. Dah merah. Dia dia tak. Dia still atas atas 10. Atas 10 dia boleh lagi. Bila lah bawah 10 dia slow je. Biasa dia dah merah tu dah macam masalah. So aku jumpa yang customer punya tinggal 2 MB je. 2 MB betul. Apa-apa je. Aku macam kalau dah merah, wih, dia dah macam lembak-lembak ni. Entahlah. Oh. Lalu kalau dah merah tu, payah lah. Start dah macam dah lembak dah. Dia punya start up pun dah macam lembak dah. Kita tengok lah, kalau kau pasang kat itu kalau SSD SATA tau. Dia lembab. Tapi kalau MVB laju je, eh, bacaan dia 3,000 ke 4,000 pun. Main. Yes, item. Where are you? Are you here? Bunyi macam dah tanda. Tanda eh? Pergi tanda. Dia bau. Oh, ya, yeah, tak tanya lagi. Tak ada. Tak ada bunyi. Are you here? Aduh. Ayuh, oh, mana ni? Ini lagi. Kema. Tanda. Tak, tak, tak. Kema. Kema bodoh. Lalu ni dua kema. Apa hal? Tang, tang, tang. Lagi.
lah kenapa tempat ni selalu macam susah nak tengok habitat ni. Oh, dah tulis lah. Oh, sighting. Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Are you good? Are you bad? Go sighting, go sighting. Confirm. Okay. Tiru, tiru. So, apa ni? Feeling tak ada. Feeling ada. 1, 3, 4, 4. Apa banyak? Motion sensor parabolik. Boleh ya. Ush. Macam tak sejuk. Tu dah siap, tu dah siap, semua dah siap. Kira ni ya, tu ya. Ada gosok ke tak? Woi. The planting. Apa le ni? The planting. Camera the planting. Baru boleh nampak. Macam tak nampak kosop. Kosop tak ada. Using EMF ke don't. Salah satu. Either one. Kosong aktiviti, tak ada aktiviti yang kosong. Oh, udah oh. Udah yuk. Ush, kejar dah. Lari ya, lari ya, lari ya, lari ya, lari ya. Woi yo. Lari ya. Lain juga. Rasa pergi ke gambarkan jogen ni. Moro ya.
Murai kot. Maybe I think ni murai. Tak tahu, tapi dah juga kan dia lagi kan. Ha-ha. Murai kot. Orang juga tak boros eh, dia organ sebab dia tahu aku kat mana tadi. Oh ye. Yeah. Tapi Sebab dia bukan dia dalam budak. bau kan? Oh iyalah, sebab kalau dah lari jauh lah kan. Aku dah lagi jauh, dah masuk Ah, dia kemah. organ lah, dia organ lah tu. Dia, Dia organ tapi dia dia tak tahu laju. macam aku kan. Dia tak tahu macam aku kat dalam rumah. Dia nak api dekat, dia hilang. Dia organ lah kot. Aku rasa dia organ. Dia organ. Nasib. Betul tak? Tahu-tahu mati pula kan. Moroi Moroi. alam. Betul lah aku cakap Moroi. Aduh, betul lah Moroi tadi aku kata. Ah. Dia sebab kena test 2-3 kali. Kita tak boleh test sekali. Ingat Moroi. kita, kita tucau. Kan sebab kau risau pasal duit kau menang game ni. Ada lah. Pada spiral ni. Kalau salah, salah lah. Atas. Tak kisah pun. Hujan lagi. Aku nak set kau ni kat aku leader. Kau punya kat kau punya ni set lah. Eh, gosok kat sini aku nampak. Itu setting ni apa ni? Aku tak tahu. Gosok kat sini. Tengah-tengah. Uh-huh. Hello. Anybody home? Dadadang. Kosop. Break mari. dulu. Kita dah kosop. Ini nak buka lampu mana? Oh, ini. Tong teng kai tambe boku kita ini berapa sejuk 8 8.0 Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Hello, hello. Anybody home? Mukung kena bawa kan? Ada bawa je. Bila usial kau sana? Ada pegang apa? Tutup. Sudah tutup dah. How do I close? Hehe. Tutup. How do I close this thing? Ada UV. Oh, tuh. Ada. Tengah cari UV. Ah. Spirit bomb. Tadan tu. Sok ni tipu. Mimik ah. Tu sok tu tipu tu. Mimik boleh. Ciao. Ambil lagi. Hari ni nak 10. Payah juga nak 10. Tak senang eh nak 10. Baru berapa eh?
Aduh. Gambar. Tinggi gambar lagi box shot. Besok. Okay. Teng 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 teng. Wih. Apa? Depan muka aku nampak kote dia. Bodoh ya. Baru aku bawa shot. Pun ke depan untuk tujuh kotek aku. Bodoh ya. Ting daring ting. Soalnya tu freezing. Sudah lah. Tak yang ni. Ambil yang ni. Tulang makan tulang pokok ding ding ding. Dah pijak cari nak muncul lah ambil gambar ya. Pecah lah eh. Balik lah ya. Balik lah ya. Balik lah ya. Baru berapa ni kita? Empat eh? Tiga. Tiga oh, betul lah. Baru berapa? 50. Welcome back. I've got some jobs. God dang it. Ini profesional. Patut ni. Aku bawa dua betul. Yang kau host ni. Aku keluar ni. Enggak custom kau. Welcome back. I've got some jobs ready. Baru kembaik. Join pirate base. No good. Mana kod tadi? Kod. Gerah. Custom ya. Dengar deng deng. Jadi kita tukar apa? Weather kan? Ha? Ha. Weather kan? Weather je lah. Kau duit je. Kau empat? Kalau foggy? Okay, windy, windy okay, windy. Tak tahu. Windy dia hujan tak? Tak tahu. Ada windy. Ada windy. Tak tahu pun aku ada ni windy. Kita try windy. Kau berapa dah? Aku dua. Kau dah empat lah. Empat. Kenapa kau dua? Tak tahu. Patut kau elit tiga kan? Kau salah satu je. Kau kata pilih. Entah. Kenapa kau dua? Dah pilih betul. Oh satu. Betul lah. Satu yang kita ada pilih silap tu dia. Ingat dia organ apa semua. Haa itu yelah. Tapi aku pilih satu. Salah juga. Pilih dia organ juga. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Because here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation. Mak eh, satu barang apa? Lima barang lima satu ni. Oh,
lemah kau punya kursus. Aku leader. Hehehe. Kena balik aku bawa lebih satu dulu. Tak, isi yang lebih satu. Boleh lah, dia tahu kita main lebih tiga. Tapi dok dah, tak boleh buat apa. Pilih orang masuk balik. Pilih hantu apa nak hantu. Biar jelas spirit. Biar spirit kan. Nampak tak keluar hujan, okey tu. Ya, aku bagi cukup 500. Mana tu banyak SKB juga dapat. Push. Lalu di pom. Oh ni. Ah. Tambah ni tu. Apa dah nak tambah flashlight? Flashlight tambah. Video tambah juga. Tapi yang lain ni tak boleh tambah dah. Duit yang lain ni yang satu-satu. Aduh, kau ada berapa banyak duit? 83,000 lagi banyak daripada aku. Sial, aku ada 1,000 ni. Yalah, kau reset lah. Tu memanglah dia reset semua hilang. Untuk kan dia reset dia kosong duit kan. Ni ni memang tak boleh buka sebab dia tiga host. Ni dia boleh bagi flashlight video. Duk tu je aku boleh tak boleh remove aku punya barang. Tak boleh dia ikut host je. Ya tu aku tak boleh remove. Eh boleh remove, aku boleh remove. Boleh. Boleh sekejap aku buat enable ni kosong. Tak ada barang. Tapi kalau ada, still ada barang macam dot, EMF, ada flashlight. Yang basic ini baris. Ah, benda tu. Masa lah tu. Tak lah. Tak boleh buat apa dot tu. Sayang lah. Satu lah yang taik. Tu je. Betul-betul taik tu. Bukan taik sikit. Taik betul tu. Yalah, enggak prestis tu jadi taik dah dah. Dah boom. Jadi pensel. Jalan dia. Pensel hijau ni. Empat lima. Ni dah 10 ya. Yang point house. Power juga kita ni. Tak yang point house. Point home. Point home aku berapa lah. 10 lah. Aku 9. Tambah 1. Okay lah. Ni yang belik. Tadi aku dengan kau. Apa dapat yang kambut. Okay. Ready. Bising tu bunyi background. Betul lah, dia setengah-setengah tu. Ambil lah. Aku pakai night vision. Kena ambil flashlight, ambil lah. Ambil. Anybody home? Say hi. Hello. Oh, ni. Dia ada usik barang. Magic second. Mana? Ada ke? Tak ada email pun. Where is 8. Email? Tak ada pun. Buka breaker tu baru dapat temperature. Kalau tak buka breaker nanti dia tak dapat temperature. Dia bunyi air sejuk di sini ya. Ini sejuk. Cam-cam tu. Ni ada tulang. Ada tulang depan aku. Banyak eh. Yang firefly. Awak kak? Banyak firefly tu. Tulang belakang kau.
Sini sejuk. Sini, Karit. di kubur saya sini. Tak ada yang memang. Can you touch something? Ini biasa. Are you here? Say hello. Anybody home? Pasien dia buat kuli ni biasa. Nak biasa kuli. Ambil item lah. Sodak. Kasih. Ambil flashlight. Solo, solo, solo buntut. Dots. Ni letak sini, pusing sana. Flashlight I put here. Boop. Emre. Yeah. Okay. Setup, setup. Nicer, nicer. Dung dererem crucifix flashlight UV crucifix letak mana? Kat tengah boleh nampak. Ni kamu punya ada macam ada orang mengamuk. Ngamuk. Satu apa yang ngamuk? Satu. Yang ngamuk. Dem. Tadi ada ni. Oh, tak ada apa-apa lagi dah. Anybody home? Ini buka lampu. Mana spirit box? First item mana? First item. Tak tahu. Oh ni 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 yang lantai lantai. Lantai ni. Meja sekel. Are you here? Are you good? Are you bad? Hello. Are you lonely? Tu tu last kali aku tu pakai. Mana tinggalkan dua insinet pil kau. Are you alive? Are you good? Are you friendly? Anybody home? Who's writing? Okay. Apa ni? Flip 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 flip. Pelik tu. Yang tengah-tengah. Tengok jap. Ada op ke? Tak ada. Tak ada kosong eh? Tengok. Pusing, pusing. Nampak asap ni. Sejuk eh. Kenapa? Is it cold? Is it very cold? Ada 5, 7. 1 ke 8. 2.4. 2.4. Betul tu je. Jelah betul. Oh. Dah ada. Oh. Ni kan ni ni. Aneh. Kocol ni. Kocol aku. Kenapa aku pula pegang kamera ni? Betul tu. Dah lah aku pegang kamera. Nak tengok eh. Hei. Atau apa so, yang tengah-tengah alam. Tapi dia tak laju, bukan Revenant. Bukan Bukan Morai. Bukan Bukan Diogen lah. Bukan Diogen. Bukan Revenant. Ada tapak kaki kan. Kita ghost writing kita dah ada kan. Apa lagi lah ya? Demon Jet Tire Moroi Tire laju. Dia laju.
Tapi sebab isi. Apa dah? Ya, mana kita perlu lagi satu? Aku baru, baru bawa eh. Baru bawa dia dan ni dah. Dot tu lah susah nak check tengok dot. Perti guys, dia tak baling. Sumbukan dia tu. Demon Moroi. Demon handa banyak dah. Tak. I don't know man. Which one is this? Okay, you apa lagi kiri you? I don't know. Tapi background tu berkelik-kelik aku tadi. Sama lah, tadi aku pun ada bug yang tu. Tu yang aku tanya kau, yang lampu dia ada kelip-kelip eh. Tak, bukan ni kan lampu Firefly tu semak je. Oh, yang ni. Firefly. Okay. Itu tak ada apa. Macam aku punya tadi dia punya bug. Lampu dia kelip-kelip. Tak tahu dia bila dia kan. Aku tak boleh tengok screen ni. Screen dia putih je. Betul. Masuk. Halo. Halo. Oh, Azran. Lama tak jumpa, Azran. Ada, itu kau ada. Tanya Alat. Ha? Tanya aku? Yelah, dia kata lama tak jumpa. Aku ada itu. Ye. Yeah. Kau main petang-petang. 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 Malam tidur. Malam tidur. Baguslah. Kau cakap, tanya aku macam aku jiran kau. Aku kejap aku dengar tadi. Kau cakap, aku ada itu, aku main hutang. Haa, tanya Lan. Haa, tanya Lan. Lan ada, aku invite dia masuk parti. Tak ada, dia, itu pun rasa call aku pun paksa. Lan masuk. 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 Kau tak kukul kau. Itu mengaruk, itu mengaruk. Dah habis-habis cerita, habis cerita. Kau panggil apa, Pai? Sodi. Pai tengah Sodi. Kita tengah hantu. Hantu dah bunuh aku. Tak, hantu dia apa yang clue je? Tak tahulah, aku dah kojol kan. Where are you? Are you here? Tak lah, aku letak. Where are you? Can you speak? Mana budak perempuan itu yang kau ajak main lah? Can you give me the sign? Where are you? Tak perempuan. Where are you? Can you give me a sign? Can you talk? How old are you? Are you friendly? Are you friendly? Nak kau dia. Marai tu betul aku. Nanti aku cakap, what the fuck with this guy? Hey. YMF5. Baru YMF5. Share lah. Balik lah. No, balik lah. Aku rasa ni. Kojol kan nanti. Aku dah kojol lah. Ya, aku ada ni. Dia tak ada terlalu peraju tadi kan? Tak ada dah. So, ni tiga-tiga pun tak ada yang laju. So, dia short shade dengan mailing shade je lah. Dah lah dia malu kan tak nak bagi evidence. Yep, spirit box, ultraviolet dengan freezing kan. Last aku makan pil, bagi 100 balik. Kalau dia tak nak bagi clue apa-apa, mana itu shade dah tu. Tambah double S, double blue. Freezing ni. Ya. Freezing dia. Motherfucker, siapa yang datang view tu tengok je lah pundek. Jangan berhenti tengok, berhenti tengok. Slide-slide pelabah kau tengok je lah bodoh. Berhenti. Dilek-lek. View kau ni datang tengok belakang. Datang tengok belakang, bodoh. Biasalah, TikTok lah. Biasalah. Biasa tak nak tengok-tengok je lah. Kau tak pernah main game batu, bodoh. Bodoh, duduk kampung lah. TikTok biasa lah. Buat TikTok biasa lah. ML lah, tak bla-bla je aku. Betul, ML nampak dah awet tetik, suka. Itu tiba dinding, bodoh. Ni orang Melayu, bodoh. Sama je ke, amoy-amoy, nampak amoy je. Alah, biasa lah. Macam kau pernah tengok eh. Hei, marah tu. Tak marah. Mana? Tanya hantu, where are you? Mana? Where are you? Give me sign.
Mana spirit box Yang tu? Oh, yang tu. Tak payah nak freezing kan? Tak, aku tak nampak tu yang freezing tu. Tak tahu boleh pergi. Freezing. What are you? Mana ni ni? Bawang. Tadi ada dah 4 orang. Tengok. Lepas tu hilang. Ayolah. Sedih aku. Aku sedih kat kau orang. Dapatlah biasa. TikTok ni memang selalu macam tu. Kau tak ada grup pun. Grup WhatsApp apa. Macam aku ada grup WhatsApp. Aku hantar apa-apa. Kalau sering aku hantar kat dalam, dalam grup pun. Dia orang tengok aku tak jadi. Lama tak pakai. WhatsApp lama tak pakai. Cuma pakai ni dengan. Gua apa ni? Dengan pai ke apa je ni. Kau duduk dalam gua apa? Apa ni? Dia guna WeChat lah. Masa, masa kau, memang kau tak pakai WeChat lah. Tak ada lah. WeChat lagi. Tau aku China yang. Nah, masa pergi China tu pakai WeChat lah. Sebab kena bayar benda. Bayar benda semua guna kat situ kan. Dia macam kita punya touch and go yang e-wallet tu. Kena kena download. Kalau tak bayar. Semua benda kena bayar kata tu. Kau bayar pakai cash dia tengok dia pandang kau. Lain macam. Benda ni kau. Dia tak nak bagi keluar. Shit lah. Shit je lah. Aku dah cakap dia shit dah, dah balik lah. Malas. Hantu bodoh ni. Kau kena mati-mati. Macam mana kau letak yang gambar kau? Apa? Tak bawah tu. My link. Boleh lah my link. My link? Tak tak macam mana yang gambar Discord tu macam mana kau keluar kan? Tu. Tu kau kena ada website dia. Kena website? Nanti. Dia ada link. Dia ada website, dia ada link. Senang ke? Element, eh. Element stream. Stream element. Tak ada lah. Nama dia lain. Ya, aku hantar. Aku, nak aku letak kat ni. General ke apa? Santai ya? Santai. Santai ya? Santai. Nih. Reaktif. So, kita cakap dia gerak. Aduh. Ni Pokemon tu? Ha? Bawah dia. Yang link dia. Reactive Fuji Tech. Oh, ni nampak. Kena link tu kan. Dia ada Discord. Kau letak copy. Dah boleh dah. Dia automatic ada dah. So kita cakap-cakap tapi dia. Tapi Azran tak ada eh. Azran sebab dia gambar apa. Tu lah. Gambar default. Dia tak keluar dia. Azran kenapa tak ada gambar? Tak kik. Hai lah. Azran tak gambar pun lah. Berebut awet lah dia nanti. Bini dia bunuh dia pula kan. Kau, kau buat apa yang aku cakap tadi kan. Nanti kau buat ni sebagai kau punya ni YouTube video. Ya. TikTok video. So nanti siapa yang akan tengok kau upload nanti ambil 30 minit 30 saat yang apa yang aku cakap tadi ya. Confirm lepas tu kau akan banyak view dah dalam 2000 view. Nanti semua lari view lah. Yang kau upload 30 saat tu confirm confirm tapi semua akan komen kau lah. Babi cimak punya. Try lah. Tapi kau dapat view. Alah. Tentu, sekarang ni dunia orang untuk nak dapatkan view, kau kena buat benda yang pelik. Oh, menyakit hati orang. Dan tu dia. Dia kena kisah lagu pelik-pelik ya. Tapi, walaupun dia macam tu, banyak view dia. Ayolah. Tapi aku tak nak simpan dosa ya. Mana ni? Yemit. Oh, kan dalam. Dia ada tiga eh. Dalam ni je. Hello. Are you friendly? Are you good? Are you good? Are you bad? Hello? Oi. Ah, itu aku sentuh. Teka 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 teng. Teng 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 teng. Oi, dah hunting. Mati ya.
Demon eh. Ciao lah. Ciao lah. Demon ni. Bodoh. Bapak laju. Tak demon pay lah. Dua tu. Tak demon lah aku rasa ni ni. Cek sini dia apa tu? Alah lambat. Sekejap kau nampak kan blokir. Kosong. Cuba tengok. Blok kiri. Tadi dia ada tadi. Sebelum aku pandang tadi. Dia ada tunjuk. 80 lebih. 80 lebih. Demon. Benar, masuk-masuk mati selalu tu demon tu. Bodoh laju sian. Kira eh, kalau kau mati dah tu kata ke. Kira? Kira kan? Boleh lah. Bodoh sian. Sekejap, tak kira. Walaupun aku dah tanda. Yeah. Oh, sebab dia correctly identify ghost hit survive. Aku mati tu tak kira dah ni. Apa aku rasa mana kau dah berapa tu? 5. Aku 2 lagi. 3 kali aku mati. Oh betul lah sebab kau mati. So dia tak kira tu. Yelah so dapat hantu. Ciao terus. Tak payah lebih-lebih nak gambar-gambar. Aku nak gambar sebab aku 5-0. Yelah. Dapat extra sikit. Tapi kau jol tak ada. Tak kira. GG. Apa bang? Sedih bang. Dah lain kau jual? Sebab aku pasang zero grace. The grace. Pop, hilang terus. Kaya. Kalau di mana memang. Ya, Tuhan. Lagi teruk dari main CS. Berang. Hilang muka terus. Tak ada kosong. Tak kira. Apa lain? Ni ada. Sekel ni tak ada. Sekel. Sekel kat sini. Ya. Tapi yang tu tak ada kat sini. Oh, MFI. Mana? Tengah-tengah. Tengah-tengah lagi. Tengah-tengah. Tengah api ni. Hello. That good? You bet. Dia tutup api tadi. Hidup tu. Ini panas ya. Kan naik api ya, dia beratus-ratus. Oh sini, kat tepi ni lah. Tepi ni, yang nak aku pasang ni. EMFI. Okay, confirm dia EMFI. Apa lagi ya, bawah ni. Boleh. Letak dulu ni. Ni. Mana? Tak ada kosong. Ini. Tak tengah sikit. Mati kan. Tak nak lagi gojol dengar. Boom. Mati tak kira pun. Betul tu. Tarang. Tarang. iPhone aku bagi dia bakar. Meletup kan. Oh, ultraviolet tadi. Ambil lah. Letak sini. Apa tu? Tengok je. Kalau dia ada pijak tanah tu. Tak gambar. Dua. Dia ambil dua. Ambil lagi. Take everything. Tik. Bodoh pun ambil ya. Wait, are you? Are you here? You're fucking here? Hey, fucking dah. Tak ada pagi. Oh, pagi. Nampak rumput yang ke belakang. Ingat. Nak pijak. Tak ada UI eh? Tak ada. Yang freezing yang lama kau suka. Tak ada UI? Buang. Takkanlah dia shield lagi. Tang sial kalau dia sik. Padahal ada buku.
Bukan Shit. Rift. Shit ke spirit? Ya ni. Shit ke spirit? Salah satu. Padam dulu ni. Ke spirit? Tuk lampu. Tuk spirit box. Hello, are you here? Are you good? Are you friendly? Say something. Hello, hello. Di mana? Dari macam eh? Di mana? Ayo. Aku rasa shit lagi ni. Malu-malu. Feel like it shit, man. You think it shit? Maybe. Ya, aku ambil yang satu ya. 1.7. Freezing lagi tu. Duduk kat sini. Satu yang lama kat sini. Depan-depan ni. Kat kaki aku. Ya main fine. Betul lah. Where are you? Are you good? Are you bad? Hello? Where are you? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? How old are you? Can you give me the sign? Can you give me the sign? Can you talk? Hey, mana? Ambil video bok lama. Try. Ding ding ding. Starry starry night. Hello. Tadi dia tak ada Han kan. Aku rasa ni shit. Sebab dia akan shit nak Han start bila kau punya SNT dah 35 ke bawah. Yalah, shit je lah. Selalu kena shit apa hal eh? Malas shit. Stupid shit. Tapi tak tahu nak kata shit dia tak sebab activity naik turun naik turun dari tadi ya. Boleh try je lah. Try shape dia apa? Boleh lah. Tetap, dia bot dia tak nak jawab. Masuk, hantu dia bodoh. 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 Deng-deng-deng. Shape lagi. Betul lah. Shape lah betul lah tu. Berapa dah? Wow. 6. Kena hidup. Tak hidup tak kira. Ui. Kepala hilang ya. Tak kira. Kita report tu baik. Apa dia tadi? Tak dapat gosok sen. Main tempat ni memang tu bukan main kosong lah. Kali kan kau dapat. Kali. Tapi tu pun yang palsu punya. Memek punya. Memek. Jadi mari om. Say something. Do something. Ya, dia balik barang ke sini. Nah, kau. Tak tahu barang apa ni. Dia usik benda. Ush, kat dalam. Kepa kat dalam. Dalam ni. Buka lah. Payahlah. Dia main fire bomb. Dekat lu. Bye-bye. Alright. Tak ada UV yang kau. Tak ada UV. Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Ui!
Bangkat sial ni. Kejut dah aku sial. Berangkat tu. Baru aku baling kamera. Kalau tak aku dah ambil gambar. EMF5. Ayolah, EMF5. First kali dah dapat. Hei, janganlah EMF5 lagi. Nanti share kan. Payahnya. Boleh ban tak? Hantu, hantu shit. Aduh. Mantan macam ada orang cakap dengan kan. Acu. Ada orang kutuk eh. Hmm. Salah kutuk aku. Salah kutuk aku. Tim. Tim. I didn't know you were like that. Main apa tu? Zeran. Wukong. Wukong lagi. Tak siap lagi. Oh, lama kau. Dah. Dah nak habis lah. Aku cari semua barang. Aku max level. So aku jumpa boss. Easy peasy. Hehehe. Padok lah. Padok eh. Macam beris. So. Ya, oh, tak beris. Dia pijak. Dia pijak. Hey, ball kan? Tadi airball ke apa tu? Bukan, itu kan airball. Yuleeet. Raju kau ni lah. Buang satu ke mak. Ha? Apa tu? Mana? Ui. Cerak. Hei. Jadi bukan shit lah. Okey lah. Ui, dah. Ding-ding-ding-ding. Ding ding ding. So, tak ada kosong kan? Nampak. Pasang lagi satu kat dalam. Kalau tak ada, uni dah. Dah siap. Easy peasy. Pasang lagi satu. Cek jap. Pusing ni lho. Bilik. Bagaimana nampak dot depan muka. So bukan koryo. Boleh buang dah. Ening koryo. Bawa kamera tu. Aku tak lepas lah bawa. Kenapa tak lepas? Tangan aku full. Nak pegang apa? Hai. Bawa parang. Bawa barang pula. Ya. Entah siapa pula. Aku letak sini lah. Allah, dia insan pula. Aku nak bagi dia lama sikit. Hei. Tak kat sini. Cerah sikit. Cerahlah sikit. Okay, satu lagi kat dalam. Macam tak ada gosok. Oni lah kot. Oni Chang. Dah letak Oni satu lagi. Ha? Ya, aku nak letak kau. Kau tengok sejuk ke tak? Tu lah. Yang sejuk dah ni. Tak yang negatif. Tak. Freezing. Freezing betul lah. Confirm dah. Yang last lah. Yang tu. Tu dah last. It's the last one. And for the last. Tak jumpa tu. Tengok tu. Ha? Negatif eh? Tak. Haa. Kau yang sini tiap tinggi ke ya? Entahlah. Kanan ni letak motion sensor lah. Boleh dah lagi. Kesan hitam mana? Tak tahu. I don't know man. I don't wanna know. No no no. Taking you home. Where are you still left? Tak tahu. Don't wanna know.
Dia dah macam dah tukar bilik kat sini ke? Ha? Mana? Jauh sana. Eh. Dia sejuk lagi, mulut. Oh, betul. Mulut kelas lagi. Kelasap lagi. Tabik pun kan? Apa? Di sini mula aku berasap, faham? Sebab apa? Why? Tell me why? Ini tiga ke? Mana dia tu? Entah lah. Aku rasa Oni je lah ni. Dia dah tukar ke sini lah, ni dua. Letaknya motion sensor yang kat dalam tak kat sana. Kalau ada bijak iyalah dekat sana lah tu. 0.8 kat sini 0.5. Yalah freezing lah. Freezing only tu je. Jangan kodol. Kodol mampu kan. Keluar aku rasa aku takut kan. Boleh lah only je lah. Asalkan betul dah kira lah. Bukan apa pun. Sebes. Vamos. Oni Chang Daisuki. Tandereng tandereng. Aduh, bunyi dia semak dia. Kepala pecahnya. Telinga aku pecahnya. 7 dah. 3 kali lagi boleh ha. Vamos. Deng. Tak tahu lah, aku tak suka sangat dengan tempat camp. Selalu bayar nak cari. Betul tu. Evident dia selalu, aduh. Semua. Sebab dia macam open air sangat. Bukan pegang mana pun tak tahu. Nak cari UV pun payah. Wish there. Temu adik kita baca. Alamak. Sini lagi kat toilet. Short. Hello. Anybody home? Are you good? Are you bad? Sejuk lah. Bawa ni letak kat sini. Supaya dia terang sikit. Jalan dia. Okay. Padahal aku tak apa pun tak cakap. Masa aku tak cakap dia pula yang jawab. Baik ya. Apa yang cakap ni? Entah. Tak ingat dia. Suara jantan. Buya. Jantan tu orang minyak kan? Orang minyak. Orang minyak. Minyak-minyak sapi. Minyak-minyak. Minyak apa tu? Minyak hitam. Ghost writing. Oh, baik. Tak ada UV. Aduh, 35. 34. Mares bire moroi diugen. Maybe. I don't know me. Ada satu. Tak ada UV, so ni dah boleh buang.
Ini aku nak letak mana? Pening. Ya singgit. Takkan lantai lah. Boleh tak? Aku tinggal 4 hantu lah. 4 hantu lah. Boleh tak? Rosak macam tak ada. Rosak macam tak ada. Boleh buang. Tinggal 3 lah. Moro radio gun. Spirit. Boleh tak? Tering ting tering ting. Cerah ni mata aku. Ijan orang lambat Ijan. Ijan kot. Tadi dia masuk stream kejap. Pun tak ada jawab, tak ada bilang. Dia pun masuk scroll dah jauh dah. Member tak bilang langsung. Sedih. La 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 la. La la la. Cuba buka yang pintu tanda. Tengok dalam ada gosok ketan. Buka api dia. Ush. Okay. Kamera dia pusing ni. Kau tengok-tengok lah ada ke tak dalam. Takde. Takde, okey. Confirm takde. EMF dengan pusing. EMF dengan pusing. Hei. Mana ni? Kenapa ngantuk kan? Ha? Ngantuk ke? Takde. EMF dengan pusing. Tak lagi dah tu ni lah. Kamera kat luar. Terus saya tahu benda. I don't know man. It's outside. You might have it. I don't have it. Patung aku tak tahu kat mana. Depan ni aku memang tak tahu. Ada. Betul lah. Dia dah tutup. Mana ni? Ambil ni. Ayo kon. Ayo hot. Ayo feeling. No. Kau pegang pintu. Banyak kau pegang pintu. Ada UV ya? Tapi UV kau tu besar tak ada. Ada lah. Tangan kat sini. Oh, buka air dah. Okey, balik lah. Okey. Portages. Very nice. Ada dia, dia belakang pintu yang kau buka tu. Ya, ni apa? Ultraviolet. Ha, ha. Kau setting pilih buat Portages. Boleh lah. Tekan low. Jangan tak tekan belakang. Ada dia dekat belakang pintu yang kau buka tu. Yang kedua tu. Aish, bunyi dia semar lah. Wes wah, besok dia hilang lah. Tak ada bunyi semar kan. Tengok game lagi lah. Untuk stop okay lah. Untuk game lagi stop. Satu aja. Ini baru lapan. Kan? Baring kan. Baring kan. Awal lagi kan. Tak sihat kan. Member ni bapari dan ni. Mana ada aku. Tak cuti. Tak cuti. Koin. Okay. Piran jom. Itu dah hujan. Tung. Kalung. Lupa nak bawa ni. Pendis. Okay. Tested. Oh, antik.
Naik watch. Okay. Kita buka. Tengok. Anybody got some yam map? Yam map? No. Okay, man. Anybody? Oh, ada tulang. I got some bow. Anybody here? Anybody here? Sini, macam sini ya, macam. Mana? Belakang. Belakang. Tak gue. Belakang mana? Lima dia diusir bagang. Belakang ni. Ni ada Slenderman ni. Shindy Min. Oh ni, kek mana ni? Alright. Hello, are you friendly, are you good, are you bad? Berapa sejuk? 6.5. Eh, dia ada sentuh pintu sini. Apa? Pintu sini, pintu. Yang ni? Ya, ah, masuk dalam sutra. Tak ada. Tak ada. Ya. Sini 5.5. Pada dalam ni berapa? Hello, are you friendly? Are you good? Are you bad? Say something. Tak nak jawab siap. Hantu tak nak jawab. You. Why? Tell me why. Ada apa evidence lah? Tidak. Kosong eh. Kosong tak ada. Foto ni. Eh, ada kosong. Oh, ada. Ring. Ada kosong. Ada lah pun. Hei. Suluh jalan tu gelap. Suluh jalan ni. Tak nak tulis ke, tak nak apa. Kosong. Ada UV. Ada UV. Banshi hantu baki. Boleh nak? Haa. Benci. Benci. Kalau benci kena letak ni lah. Baru tahu. Parabolik. Parabolik. Oh, tinggal apa? Dot ada. Pillboard tak ada. Freezing ada. Ghost writing tak ada. Gamify. Okay.
Oh mama. Terus. Dengarlah bunyi bisik-bisik dia. Kalau dia ada jerit, banshee lah tu. Definitif telur tu, baik makan. 37. Oh. Okay. Ding tong. Ding tong. Ding tong. Okay, nice. Let's go. Mana lampu sini dah? Ini baru ada lampu cerah sikit. Ini badai sehat. Tu ada apa ya? Clean the area incense. Clean area. Berapa tu? Boleh, mana kamera? Ada. Kamera. Mana dah? Entah. Pilih-pilih pun dah. Ada semua buang kat sana je. Dia. Babia. Hey. Spawn mana ni? Hey. Anjay. Dia betul-betul ke depan aku. Nyok. Anjay. Depan tu Leon eh? Ya dok. Tak tahu lah kenapa dia tiba-tiba tak nampak aku. Yang mana kata no way to run, fucker. Ay, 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 ay. Mati Leon? Tak ada. Hidup. Dia terlampak kau? Haa, somehow hidup. Aku tak tahu kenapa. Hidup siap. Macam mana aku hidup? Aku tak tahulah. Usai. Tapi lampu aku dah gelik-gelik dah. Dia dah debak dah. Lampu yang kat tengah tu aku punya. Mana hidup. Ni Lan? Out lah. Ada kat dalam. Kat dalam. Masa dia dah tukar umat. Dia dah tukar bilik kan. Ini kat tengah apa yang... Dia datang dari campfire arah ni kan. Eh? Campfire. Ha, dia dari sini, depan tanda. Apa dia? Tiba-tiba dia keluar. Tak dapat freezing ya? Freezing tak dapat. Cuba cek. Tengok tengok dot dulu. Tak ada. Tadi dia dah pindah ke tu. Pemilik lah. Tak dapat tanda tak? Petandas. Masalah lah. Aku punya ni dah glitch dah. Ada bug. Nampak lampu dia gelip. Cik gelip. Gelip, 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 gelip. Tak habis-habis dia gelip. Sedih. Rasa tak ada freezing. Tak ada freezing.
Kalau tak ada fizzing. Tadi aku nak dengar Banshee, tapi tak ada. Ada nampak dia tukar-tukar? Aku tak nampak dia langsung. Jumpa lagi. Aku dengar dia dengar tak aku lari sini. Tak apa tu? Kosok eh? Kereset eh? Kan? Kosok eh? No, macam dalam rumah tu kan? Dalam kemah. Haa, ha, dalam kemah. Dan masuk kemah dah. Masuk kemah. Ya, yang sini tiga tinggi. Sama letak lah. Dot. Letak dot terus. Ambil mana yang map. Hei. Kimak le tempat ni. Butun. Smash dulu. Pum. Tu bawa Pacific ni masuk. Dah aku dah buat satu. Pacific bawa sini. Foto butun. Spawning. Mana iPhone? Oh ini. iPhone. Ayo ye. Halo. Mana benda ni? Ada. Ini dah tak payah. Ini pindah letak kat depan ni. Apa? Bukan situ. Oh, so bukan dalam ni kan? Bukan. Ke depan ni. Kita nampak tembus. Tembus? Dekat depan ni. Tengok jap subuh ni. Merangkak tu sel. Ni tempat tanda. Habis ya? Tempat tanda. Hai. Aku sampai insen dia, so kita ada masa seminit. Macam bunyi MF. Teruk syah hantu ni. Aduh, pisang ni. Pisang. Ada dot. Ha? Ada dot. Ada dot. Ha. Ada dot. Becik ya? Bukan. Kosok aku kosok. Kenapa aku kosok? Ha? Aku ingat kau cakap dot. Dot. Hei. Ding, ding, ding. Payahnya. Hei. Kan. Tapi tak dapat freezing kan. So, tak ada feeling, tak ada. Lepas so, tu macam dot tak usah. Apa yang masuk nak panggil sana tu tinggi. Kosong eh. Ya uruk ke. Dia dah tukar bilik lagi. Tujun, sepuluh. Eh, laju eh dia laju. Cuk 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 cuk. Aktiviti dah 10. Saya tukar bilik lagi ya. Hai, ya. Kosong 4.
Mana dia pergi dah? Sini pula. Hai. Bodoh, sial. Malah lah, malah. Apa dia? Aku bakil lah pergi dia lah nanti. Bakil ya? Entahlah, pilih. Benci ya, benci. Tu bakil. I don't know, man. Tak sebab nampak dia merangkak pun. Dia tadi. Oh, bakil biasa tak akan hantu merangkak. Yeah. So, kita nak tengok. Tak tahulah. Pilih je lah. So, kau pilih apa? Kau bakit. Nak bantam je lah. Tak ada salah-salah. Karena benci-benci lah. Up to yo. I don't know. Aku pening kepala. Sama lah. Dia asyik tukar-tukar. Berapa kali kena tukar? 4 kali lah ni. Kau bakit yo. Betul lah Syah. Teka dia betul lah. Esok beli Toto lah ni. Haa, 9. Okey lah. I got 9. Not bad. Penat lah. Penat lah. Boleh lah. Rehat lah. Alright, alright. At the end. At the end. Dah lagi pun merah.